Insyaallah kita dengar beberapa buah hadis. Mudah-mudahan bermanfaat untuk kita. Bismillahirrahmanirrahim. An Anas radiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna lillahi ahlina minan nas qalu man hum ya Rasulullah qala ahlul Quran hum ahlullah wa khassatuhu Sayyidina Anas radhiyallahu anhu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Sesungguhnya bagi Allah ada hamba-hambanya yang istimewa sebagaimana sesebuah rumah ada ahlinya yang istimewa. Para sahabat bertanya siapakah mereka itu ya Rasulullah? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab mereka ialah ahli al-Quran. Mereka ialah orang yang istimewa bagi Allah Subhanahu wa taala. Sayyidina Anas radhiyallahu anhu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sesungguhnya bagi Allah ada hamba-hambanya yang istimewa sebagaimana sesebuah rumah ada ahlinya yang istimewa Para sahabat bertanya siapakah mereka itu ya Rasulullah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab mereka ialah ahli al-Quran mereka ialah orang istimewa Allah Subhanahu wa taala An Ani bin Abbas radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Innal ladhi laysa fi jawfihi shay'un minal Qur'an baitil kharibi. Said Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu meriwayatkan wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Sesungguhnya hati seseorang yang tidak menghafal sebahagian pun daripada al-Quran adalah seumpama rumah yang terbiar. Yakni sebagaimana kemakmuran dan keceriaan rumah adalah kerana penghuninya, demikian jugalah kemakmuran dan keceriaan hati adalah kerana menghafal al-Quran. Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Sesungguhnya hati seseorang yang tidak menghafal sebahagian pun daripada Al-Quran adalah seumpama rumah yang terbiar. Yang ini sebagaimana kemakmuran dan keceriaan rumah adalah kerana penghuninya. Demikian juga kemakmuran dan keceriaan hati adalah kerana menghafal Al-Quran. Anabi Dardai radallahu anhu anin Nabi SAW qal man qara'a thalata ayatin min awwalil kahfi. Musim Amin Fitnati Dajjal Sayyidina Abu Bakar meruaihkan Sayyidina Abu Darda Radallahu anhu meruaihkan Nabi SAW bersabda Sesiapa yang membaca tiga ayat Daripada permulaan surah Al-Kahfi Maka dia akan dipelihara daripada fitnah Dajjal Sayyidina Abu Darda Radallahu anhu meruaihkan Nabi SAW bersabda Sesiapa yang membaca tiga ayat Daripada permulaan surah Al-Kahfi Maka dia akan dipelihara daripada fitnah Dajjal <coughs> An Abi Dardai radhiyallahu anhu nabi an -an Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qol man hafiza 'ashara ayatin min awwali suratil kahfi musima min fitnatil dajjal wa fi riwayatin min akhiril kahfi Sayyidina Abu Darda radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda sesiapa yang menghafal 10 ayat daripada permulaan surah al-kahfi maka dia akan terpelihara daripada fitnah dajjal dalam satu riwayat yang lain disebutkan 10 akhir 10 ayat akhir daripada surah Al-Kahfi. Sedina Abu Darda meriwayatkan bahawa sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda sesiapa yang menghafal 10 ayat daripada permulaan surah Al-Kahfi maka dia akan terpelihara daripada fitnah Dajjal. Dalam riwayat yang lain disebutkan 10 akhir 10 ayat akhir daripada surah Al-Kahfi. An Thawbana radhiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam man qara'a al-ashara awa awakhir min suratil kahfi fa innahu asmatun lahu min ad-dajjal Sayyidina Sauban Sauban meriwayatkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda sesiapa yang membaca 10 akhir 10 ayat akhir daripada surah al-kahfi maka bacaan itu akan menjadi penyelamatnya daripada fitnah dajjal Sayyidina Sauban meriwayatkan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda sesiapa yang membaca 10 ayat terakhir daripada surah Al-Kahfi maka bacaannya itu akan menjadi penyelamatnya daripada fitnah Dajjal An Ali radhiyallahu anhu marfu'an man qara suratal kahfi yawmal jumu'ati fa huwa ma'sumun ila thamaniyati ayyam min kulli fitnatin wa in kharaja dajjal usima minhu Sina Al Ali meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sesiapa yang membaca satu surah al-kahfi pada satu pada hari Jumaat akan terpelihara daripada segala fitnah selama 8 hari yakni sehingga hari Jumaat yang akan datang sekiranya dalam tempoh itu Dajjal keluar maka dia akan terselamat daripadanya Sayyidina Ali meruatkan wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sesiapa yang membaca surah al-kahfi pada hari Jumaat akan terpelihara daripada segala macam fitnah selama 8 hari yakni sehingga hari Jumaat yang akan datang sekiranya dalam tempoh itu Dajjal keluar maka dia akan terselamat daripadanya juga. <coughs> Insyaallah kita telah dengar beberapa buah hadis mengenai kelebihan Al-Quran. antaranya surah Kahfi. Mana Nabi sebut kalau siapa hafal 10 ayat atau 10 akhir daripada surah Kahfi Allah akan pelihara kita daripada Dajjal. Insya Insyaallah mungkin apa? Kita boleh sikit-sikit hafal 10 ayat 10 awal surah Kahfi akhir surah Kahfi. Ya, mudah-mudahan bermanfaat bagi kita insyaallah subhanallah bihamdi subhanallah shalla la ilah